Ya, saya rasa semalam Pejabat Rumah Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri itu kata pencalonan beliau sebagai Perdana Menteri bukan sekadar diluluskan oleh MKP UMNO dan juga mendapat sokongan di peringkat bahagian 156. Jadi saya tak nampak di mana isu. Apa yang berlaku ialah bangkang nak jadikan isu ini kononnya kita ada perpecahan dalam Barisan Nasional itu semua. Jadi saya rasa perkara biasalah. Dia akan gunakan taktik ini supaya orang clear, ya? Macam-macam mereka akan katakan. Jadi kita kena berhati-hati selepas ini. Macam-macam lagi dia akan cakap. Jadi kita dah biasa dengan taktik pembangkang. Dan kalau kita lihat Perlembagaan Persekutuan, perkara 43.2A, kuasa melantik Perdana Menteri adalah kuasa dulian, kebawah dulian mamulia sifatnya Menteri Baginda yang teragung. Dan setelah beliau berpuas hati, ada sebuah yang telah mendapat sokongan majoriti daripada ahli-ahli Dewan Rakyat. Bermaksud kuasa adalah kuasa agung untuk melantik. Baginda perlu berpuas hati apabila sesuatu nama itu dikemukakan, ia mesti mendapat sokongan majoriti. Jadi soal sekarang nak bentuk kerajaan mesti mendapat 112 kerusi. Itu kalau kita nak bentuk kerajaan, prasyaratnya kita mesti mendapat sokongan 112 kerusi, barulah sesuatu itu boleh diterima ikut perlembagaan dan persetujuan perkenan tuanku untuk melantik beliau sebagai calon sebagai Perdana Menteri yang baru. Dan yang perlu kita utamakan ialah kemenangan PN. Kita nak ulangi apa yang berlaku pada PRN Johor. Satu contoh yang sangat ketara, kestabilan politik itu membawa berkat dan juga membawa kesejahteraan kepada rakyat dengan memakmurkan ekonomi. Seperti mana yang kita sedia maklum, dalam tempoh 100 hari apabila kerajaan negeri Johor dibentuk, 100 hari walaupun tempoh kiraan untuk FDI DDI di Malaysia ini untuk tempoh 6 bulan tetap, tapi kita sedar bahawa 22 Januari dah bubar, 12 baru kita 12 Mac baru pendang PRN nak bentuk kerajaan 2 minggu lagi, maka cuma tinggal 100 hari 3 bulan lebih kurang untuk kita nak kejar. Dan petangga kelima ke enam terus anjak ke atas sampai 60.9 bilion jumlah FDI dan DDI yang merupakan 50% daripada keseluruhan FDI dan DDI yang masuk ke Malaysia, iaitu berjumlah 123.3 bilion ringgit.